Salam Viral TV, terkini berita hangat yang baru kami perolehi. Muhyiddin lebih popular berbanding Zahid, Anwar Pengerusi Perikatan Nasional PN, Muhyiddin Yassin muncul sebagai individu paling popular di kalangan pemimpin tertinggi parti politik, menurut tinjauan pada September lalu oleh Merdeka Center. Menurut laporan Akhbar Singapura, The Straits Times, Merdeka Center mendapati 51% responden berkenan dengan Muhyiddin. Sebaliknya, hanya 13% berpihak kepada pengerusi BN yang juga Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi. Perdana Menteri sementara Ismail Sabri Yaakob pula menduduki tempat kedua dengan 46%, diikuti Presiden PKR Anwar Ibrahim, 33% dan timbalan Presiden UMNO Mohamad Hassan, 32%. Berikutan hasil tinjauan itu, laporan The Straits Times menjangkakan BN berkemungkinan akan terus menyokong Ismail Sabri sebagai calon Perdana Menteri mereka. Justeru, menyokong Ismail Sabri untuk terus menjadi Perdana Menteri, sekiranya BN menang pada undian 19 November, nampaknya langkah strategik yang tepat, kerana popularitinya jauh mengatasi Zahid, yang terpalit dengan puluhan tuduhan rasuah, katanya. Hasil tinjauan Merdeka Center pada September, diperoleh sejurus Ismail Sabri membubarkan Parlimen pada 10 Oktober, selepas membentangkan Belanjawan 2023. Sementara itu, The Straits Times melaporkan bahawa penemuan Merdeka Center mencadangkan bahawa tanggapan meluas mengenai kemenangan BN terjamin pada pilihan raya umum akan datang adalah keterlaluan. Tinjauan itu mencadangkan tahap kepuasan terhadap kerajaan hanya pada 38%, lebih rendah berbanding 39% pada April 2018, beberapa hari sebelum BN dikalahkan semasa pilihan raya umum 2018. Kepuasan semasa terhadap kerajaan jauh lebih rendah daripada 50% pada September 2021, hanya beberapa minggu selepas Ismail Sabri mula menjadi Perdana Menteri selepas gabungan Pakatan Harapan dan PN hilang majoriti Parlimen. Lebih menakutkan ialah hakikat bahawa 51% menyatakan mereka tidak berpuas hati dengan kerajaan pada September berbanding 47% sebelum Najib Razak, yang dicemari skandal 1MDB bernilai bilion dolar, digulingkan pada Mei 2018, kata The Straits Times. Sebelum ini, The Straits Times melaporkan bahawa unjuran dalaman BN adalah ia mampu memenangi sehingga 80 kerusi, jauh di bawah 112 yang diperlukan untuk membentuk kerajaan. Laporan yang sama juga menyatakan pejabat Perdana Menteri hanya mengunjurkan 60 kemenangan berpihak kepada BN Kredit Malaysia kini. Sekian info terkini dari kami Viral TV. Sekiranya anda rasa channel ini bermanfaat, jangan lupa share, like dan subscribe. Sampai jumpa lagi.